Welcome back to another slime video. This is the pink one. This is the purple one. Do it look different? Okay. Dalam satu kenyataan, beliau berkata semua kluster berkenaan menjangkiti 6 individu setakat ini. Masing-masing 2 kes di Pulau Selangor dan Bintulu, salah satu kes di Kuching serta satu kes di Selangor. Bagi kluster PUI Pitakua, ia membabitkan seorang warga Malaysia yang pulang ke Malaysia dari Nigeria pada 11 Julai lalu. 44 kontak rapat dikenal pasti dan disaring. This one is so stretchy. It's like, actually, I made it. I just put it in a container. I just bought it. It's so cool how to do it right. I hope you follow it, but I didn't take a video so you can. So, yeah. You just have to figure out by yourself. Just buy it on logo. How to mix slime. Yes, so. This is the pink one. It's very nice pink. This is the purple one. Okay, yeah, better see bright. This is the purple one. Check your close look. Bit by bit. Just remove from it. Purple one and the pink one. Which one do you think is purple? The one that I'm holding or the one beside me? Sebanyak 3 kes dilaporkan sebelum hari ini dan digunakan pula. Terdalam perkembangan lain, usaha terusan Malaysia mengurangi wabak maut itu terus diberi penerapan apabila Kementerian Kesihatan KKM dan Ketua Pengarahnya Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah hari ini masing-masing. I'm actually on a chair. This is the purple one. This is the pink one. I'll make it more purple. Wait. Okay, I'm back. I just did the purple one done, but I'm just doing the purple one right now. It's going in the freezer, so yeah, that's how. Make sure to get this at Toys R Us at IKEA. Okay, so. Okay, I did it, but it started to do pink. Sebaliknya, menurut Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, pihak sekolah hanya perlu menyediakan pelitup muka jika terdapat pelajar atau kapitanan yang menunjukkan gejala semasa. So guys, yeah, I'm gonna make it really purple. I don't know which one to do. Ismail Sabri dalam kenyataan medianya berkata seperti yang ditetapkan dalam garis panduan Kementerian Pendidikan KPM, pihak sekolah hanya perlu memastikan penyediaan sabun atau cecair pembasmi kuman serta melakukan saringan gejala dan suhu badan. Untuk maklumat lanjut, garis panduan KPM boleh dimuat turun daripada laman sesawang Kementerian Berkenaan seperti tertera. Ia terpakai kepada semua sekolah rendah dan sekolah menengah termasuk kolej vokasional dan kesemua empat alam mereka. Okay, I just cut this out. It looks very same. I'm not know why. Esok ni biar Akia kan? Namun mereka sentiasa redha atas ketentuan Allah yang memperingati setiap kali bulan tahun. Kami sudah tadi delivery ke tak murah kan?
kain atau dari bacaan Yasin lah. Tapi terutamanya di kita selalu stress kepada bulan tahun dalam masa Sarawak. Slime pose. Setiap tahun hijrah. Hujan.